ada dalam mari, pamu ada dalam mari, pamu ada dalam mari bibi tu. Awak tu, oh, sama siap eh, tengok wosan Cik B, wosan Cik B punya tunjuk bibi hilang tu. Apa masalahnya? Eh, pamu ada dalam mari tu. Mana saya tahu Cik B ambil masa mana, apa-apa. Muka dia duduk, cara dia, saya, cara saya berkata, yang barang kakak tu juga keram saya. Oh, you nak saya ngomong, tengoklah. Okey, apa Cik B cakap? Ha, apa-apa kak? Memang dah ada kat situ. Oh, bibi lari, bibi lari, bibi lari. Dia kata gitu. Lepas tu pergi pamogah gini. Ini memang aku pergi pamogah sebab aku nak menego kalau. Tapi lepas tu tak nak menego tunjuk. Apa awak beli ke? Pamogah? Awak ada sebelik peti mani daun tinggi gaul asma ada? Ha? Jaga punggur dulu tu. Kalau ada puasa mari sini. Ada sebelik mari sini. Tak tu benar sekali. Kalau pas tak lutut tu memang berek. Ini sama nak tengok Cik B. Cik B punya, Cik B punya TikTok, Cik B punya tu. Alah, siapa begitu mua nak kakak. Saya tu tak tahu lah. Pamu kata dia mari, mari pah. Mungkin saya cakap dulu kok. Mungkin Cik B buat dulu. Kamu mesti tahu. Awak nak pamu kata? Ha, kalau awak jadi sakit hati. Awak nak pamu kata? Ini pamu kata? Ha? Awak jadi hati teko, awak jadi hati kata pun ini pamu kata. Haa, bukan setakat putih hati. Tapi, putih bukanmu berseri kakak, berseri. Sebab antioksidan lah tu. Tapi, awak dah tak usirnya kalau untuk cantik-cantik tu. Kalau jadi, awak duduk dah baru 5 tahun tu baru tu nak cari pamoga. Minum lah, awak sakit lutut kau, awak sakit pukul gastrik tu, minum. Awak fibrok tu kau. Fibrok sini, fibrok. InsyaAllah okey kakak. Saya pun bagi harga promo, tak tahu nak bagi berapa. Kalau awak nak komen je lah.